Okey, saya Rashid Rashid daripada Persatuan Nasional Malaysia. Kami merupakan penggeraklah untuk rokok dasar di Kementerian. Kita di Kementerian KKM, kita ada KPKT, kita Kementerian Layar, kita ada beberapa kementerian lain. Termasuk KBS, kita pun ada buat pelibatan juga dengan KBS, baru jadi kita bermesyuarat di KBS. Okey, untuk makluman semua, di setiap PDT kita ada Local Agenda 21. Okey, yang saya pakai sekarang ini ialah Local Agenda 21 Kuala Lumpur. Okey, so kami dipanggil oleh Pemadam Kebakaran. Mekanisme penyelenggaraan peruntukan. Okey, sebelum ni kalau dengan MySat kita by standard lah ikut progress 3 kali. Yang ni dia bagi secara langsung. Kalau minta 100, 100 lah masuk dalam satu account. That's why lah kat sini ada pemantauan lah dari segi bagi pendidik wisata sendiri. Kami pantau dari segi penyelenggaraan program lah. Okey, buku garis panduan ni kita bagi di penghujung program. Di mana buku ni boleh menjadi panduan kepada tanpa mengambil masa, saya menjemput Encik Roslan Bedmat Musa mewakili Kombi Negeri Selangor. Kombi. Seterusnya Encik Azmi Muhammad Noor mewakili Dewan Perniagaan Ekonomi Wanita Islam Malaysia. Seterusnya Dato' Wong Yok Mung mewakili Perundingan Bersatu Malaysia. Sintra Marem mewakili Kelab Duta Rimba Allies Jungle Ambassador. Seterusnya